Ah, fuck. Crash. Crash, crash, crash. Mana dia? Bunyi. Ah. So, korang tengok. Alamak, jap. Macam mana? Tak ada apa-apa yang kritikal lagi. Tapi kita tak tahu. Kalau kita selagi kita tak fly lagi, kita try fly dulu. Hello. FPV, yes. How to train lah. Aku nak bagi bunyi ini hilang dulu. Yeah. Okay, kita try buat inspection dulu. Okay tak okay? Okay. Okay, bahagian motor. Okay, kipas. Okay, tak ada bengkok. Right, tengok inspection dalam sikit. Tengok dia punya apa? TBS tracer punya antena. Ada yang terputus tak? Okay, tak ada. Okay, tak ada. So, itu adalah quick inspection. Okay, kita try fly. Okay, so tadi korang tengok aku fly, kemudian nak buat power loop dekat pokok tu, tiba-tiba crash and drone jatuh. So bila jatuh, kita tak tahu possibility dia rosak apa-apa kan. And aku nak main lagi, so kita jumpa lagi in the next video.